Today's weather looks okay, I guess. Let's talk about my setup. I'll be using the Shimano Accents DC SS HG, right? Paired with my Shimano Zodias. 4 to 15 grams, 6 to 12 pounds. And the lure I'm going to be using is, one second, I'll be using the, this is Rapala BX Skeeter Frog, right? I think it's 13 grams, which I think is pairs well with this setup for today, right? Let's see what we can get. Recording. Yep. Come on, guys. Caught on my Rapala BX Skeeter Frog. Okay, now the problem is, I finally caught this fish on the Rapala Skeeter Frog. And the problem is, how am I gonna get it up? Oh, no. Don't open, don't open. Okay. Oh crap. Oh fish, relax. I think it's a solid hook. Yes, right into the nose. Yes, I know, so sorry. Hang on there. Okay, hang on there. Oh goodness, my line is gonna give way. Oh no. It's gonna come up. Okay, you should be tired by now, I hope so. Oh crap. There's no shallow spot. Is it possible to put the flake inside? I don't think so. I cannot. Nope. Okay. If I plan to go in, chill. I think the fish still has a lot of energy. I don't know how deep is the spot. Is it knee deep? I don't know. It looks like it's knee deep. Wait, my friend. Wait. Do I really have to go down? Oh crap. I went down. Yep. I know. Hang on. My feet is caught here. No. Don't go there. Come over. Abang Len, tolong. Berat sangat. Saya seorang tak boleh. Bukan. Ni copraya ni rasa. Aduh. Bapa. Terkejut ai baling tepi sana saja disambar terus. Bukan. Aku rasa ni copraya kot, tak macam patin. Aduh. Bapak. Saya rasa ada 10 minit kau dah main dengan dia. Aduh. Ini apa ni? Tali air pun dah. Dah macam mana ni? Abang kan tolong ambil ni pergi sampai sana eh. Ataupun nak guna jaring ke?
Yes. Yeah. Perlu guna jaring ke? Dia kena mulut tapi ekor berat sangat. Saya tadi tak dapat ambil. Raya. Okey. Masuk macam mana? Boleh ke? Pasti masuk net dan follow ni. Sekejap eh, Balan. Okey, sekejap eh. Saya takut dia tak nampak kepala ni. Mana? Yep. Okey. Sekejap, Balan. Kena ambil tu. Okey, sekejap. Satu. Naik atas. Put, bapak gila. Okey. Thank you, Balan. Ya Allah. Pertama kali dapat. Abang, bawa pergi sana eh. Saya naik ke? Naik terus? Naik terus. Sorry. Tak biasa naik buat. Goyang. Aduh. Gila lah. Macam mana dia boleh sambar kat tepi tu, terkejut eh. Dia pantai kuih ke kuih tu. Dia memang tepi kat tu je. Saya tengah nak ada baharuan je sebenarnya. Tiba-tiba dia naik gop. Belan terus sambil SP tak nampak pun. Apa kan? Bukan. Ini katak je. Oh, katak. Ini ikan ada kalah. Saya pun tak tahu apa dia nak makan lah. Ada kalah dia makan, ada kalah tak makan. Makan sekali lah. Ambil kau. Ini pun baru belah-belah kilo lah saya ingat ni. Memang lebih daripada 10 kilo. Sebab 10 lah. Sebab saya tak berani tekan lah. Ini rod ringan ni. Ya, boleh patah rod. Tu sebab tadi saya cuba. Saya kata, alamak, macam mana saya nak. Saya kena main sampai dia penat dulu. Dia tekan 3 round dia pergi. Aduh. Lewat sikit. Malam tadi di India tu ada. Ha. Dia orang pancing. Ha. Lepas tu minum. Jadi lewat. Sampai pukul berapa pagi baru tidur tu saya lambat bangun. Oh, tak apa, Balik. Saya pun nasib baik dia. Kalau tadi, saya pun dah masuk air dah tadi. Saya akan balik rod ni dan angkut dia naik atas dah. 10 kilo. Tadi saya cuba masukkan dia. Tak nak masuk. Ni pun tak nak masuk. Aduh. Bapak. Lain kali kalau mancingkan besar ni, seorang tak boleh. Ini pun ada beli saiz yang besar ni untuk masuk ke jaring ni. Ya Allah. Ni seekor ni dah boleh penat. Tu mana ada tempat yang shallow tu. Sini ada depan sikit dekat yang apa tu. Dia ada satu tempat yang ringan, yang cetek kan. Aduh. 6.12 dia boleh tarik sampai macam tu. Aduh. Sekejap Alan eh. Saya naik. Oh. Ya. Tak apa. Sebab kalau cetek tu depan sikit kan. Ada satu yang lebih cetek ke depan sana. Sini macam tinggi kalau nak naik ikan tu. Dia masuk tepi dia. Ha. Naikkan tu. Okay, you naik. Kejap abang sana. Sorry eh. Aduh. Memang tak pandai naik boat. Sekejap. I tolong you ambil. Oh my god. This is... Okay abang. Nanti kalau saya tolak ikan yang masuk air pun boleh kan? Boleh. Okay, sebab memang tak pernah handle ikan sebesar macam ni. My god. This is one. Pegang dia pun licin. Macam mana korang tarik dia keluar? Abang, tolong. Dia nak gerak ni. Pegang ni. Okay. Tak ada kat sini ke? Okay. Okay. Kejap, Balan. Saya kena bagi dia duduk atas benda ni.
I pun takkan timbang. So memang confirm akan lebih 10 kilo. Ni memang memori lah. Timbang kejap eh. Biarkan dia macam ni cukup. Ni dah, ni dah gila. Besar ni. 90 ke? Weh, lebih daripada 1 meter panjangnya. Adeh. 2 meter. Weh, tak ada. 1.2 ada kot. Jauh ni. Sini. Ah, ya, ya, sekejap. Sekejap je. Aduh. Okey. Lemak. Susah ni. Aduh. Okey, kejap. Ni sini. Holy shit. Ah. 118 cukup. Ni memang kerja gila ni. Ni atas sungai kelam. I tengok dia punya badan, dia ekor dia, saya ingat tadi kecil je. Bila dia pusing, oh my god. Terkejut beruk ai. Aduh. Kejap ya Balan. Come on fish, hurry up, I'm damn tired. Go. Oh, berat. Okey, kejap. Bagi dia duduk atas perai, boleh pusingkan dia kan? Oh, mana telefonnya? Aduh. Abang, tekan yang putih eh. Nampak habis eh? Oh, begat. Kau nak sini macam sana lah, dengar sikit kan. Sana. Ni boleh. Boleh peluk ni. Peluk ikan. Thank you for the fight.